PoliTV. Assalamualaikum dan salam negaraku sehati sejiwa. Bersama saya Zid untuk satu lagi edisi PoliTV Southern Chapter, di mana pada kali ini saya akan bawakan liputan kejohanan rugby Politeknik 2017 yang berlangsung di Politeknik Merlimau pada 11 dan 12 November 2017. Kejohanan ini merupakan acara tahunan Majlis Sukan Politeknik dalam usaha memartabatkan sukan rugby. Usaha ini mendapat sambutan dan sokongan dari Kesatuan Rugby Malaysia. Kejohanan bermula seawal jam 8 pagi di Padang Rugby Politeknik Merlimau. Okay, kejohanan Politeknik ini adalah anjuran Majlis Sukan Politeknik diurusikan oleh Politeknik Merlimau untuk pertama kalinya. Okay, sebelum ni dibuat di Lembah Kelang. So untuk tahun 2017 ni Politeknik melibatkan 24 pasukan. Selain daripada penyertaan daripada Politeknik Malaysia sebanyak 8 pasukan. Okay, kejohanan ini juga disertai oleh IPT-IPT dan universiti-universiti lain seperti UIA, UITM, Kolej Profesional Mara, Kolej Kemahiran Tinggi Mara dan satu lagi pasukan yang didatang khas daripada Indonesia iaitu Universitas Negeri Jakarta. Kejohanan ini dilabel sebagai kejohanan antarabangsa dengan penyertaan dari pasukan rugby Universitas Negeri Jakarta. 24 pasukan pada kali ini adalah merupakan campuran pasukan baru serta pasukan senior. Kami daripada tim Politeknik Kuala Terengganu. So kami datang sini untuk memberi saingan kepada tim-tim lain sebab kami ni tim masih tim baru. So kami punya harapanlah kami dapatlah something untuk bawa pulang ke Kuala Terengganu. Ini kali ketiga Politeknik Ibrahim Sultan daripada negeri Johor kami dijemput untuk menyertai pertandingan ni. Ini alhamdulillah kali ketiga lah. Setakat ni pencapaian tak adalah kami ni teruk sangat tapi bolehlah dibanggakan, boleh buat balik nanti kan. InsyaAllah lah. Kami pun nak letak harapan yang tinggi, bergantung kepada tuan rumah pun player dahsyat-dahsyat. Yang datang pun Jakarta pun ada, pada Sandakan pun ada. Yang bagusnya turnamen macam ni kita boleh rapatkan lagi UHA lah. Mengembangkan lagi sukan rugby kat negara kita ni. Sebelum tu mana ngelakkan daripada aktiviti yang tak elok lah. Mudah-mudahan tiap-tiap tahun kami setiap dijemput. Kalau boleh letakkan kami dalam grup yang mudah-mudah lah. Kami dari UTSM mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pasukan. Ini merupakan kali ketiga kami memasuki pertandingan ini dan berharap dapat meneruskan kejayaan pada sebelum ini dan dapat membaiki kedudukan kami. All one be squeeze! Perlawanan akhir kejohanan menyaksikan pasukan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia menumpaskan pasukan tuan rumah Politeknik Merlimau dengan mata 19-7. Dr. Muhammad Rashahidi bin Muhammad, pengarah bahagian dasar Jabatan Pendidikan Politeknik yang mewakili Ketua Pengarah JPP turut hadir menyaksikan perlawanan akhir dan menyempurnakan sesi penyampaian hadiah. Turut hadir adalah pengarah Politeknik Merlimau Puan Hajah Rashidah binti Mustafa dan timbalan yang dipertua satu Majlis Sukan Politeknik. Sekian laporan saya dari lokasi Politeknik Merlimau. Zid, PoliTV, Southern Chapter. Majulah rugby untuk negara. Ho! Live, learn, innovate.